Siapa ni? Orang susah. Oh, ini yang mau cerai. Ya, malas nak beli. Patutlah nama kamu orang susah. Busuk hati punya orang. Ada hamba Allah, ada a few hamba Allah yang tiba-tiba negatif. So, saya cakap macam itulah. That's why kadang-kadang orang tu dia tak akan tiba-tiba nak overthinking. Dia tak akan tiba-tiba nak negatif sebab ada orang trigger dia. Tapi orang tak nampak yang orang trigger. Yang orang nampak bila orang tu dah jadi macam tu. Sebab tu kita kena ada circle yang apa? Sebab tu kita kena ada circle yang positif supaya kita jadi positif. Bila kita ada circle-circle negatif, so sedikit sebanyak dia akan tarik aura positif kita. Bukan senang tau. Bukan senang tau nak istiqomah, nak jadi positif ni bila ada orang-orang yang, bila ada orang-orang yang toksik keliling kita macam tadi tu. Okay, kita bau saffron pula. Ni wangi. Dia detect bunyi kereta. Macam mana nak detect tak bunyi kereta eh? Dah pula ada cakap pula jiwa kacau tu sebab tu. Jiwa kacau tu sebab tu toksik betul. Sabar je lah. Waktu-waktu bulan puasa ni. Buka lagu, tutup sound. Okay, I dah tutup semua dah. Buka lagu, tutup sound. Macam mana tu? Macam ada hati tu radio lah. Memang macam begitu kak. That's why less is enough than more. Makin banyak kita cakap, makin banyak orang mengata. Habis tu kau baik tak mengata belum puas. Nampak paling freak kat kau. Hai, assalamualaikum semua. Good morning. Jangan pakai efek macam tu kak. Okay, nak pakai efek apa? Aku pun tak tahu. Kan aku pakai tukar efek lain kan. Tukar green screen kan. Lepas tu dah keluar jadi hantu pula. Dah lah tak reti nak guna green screen. Aduh. Dah lah, I nak ni je lah. I nak pakai green screen yang hantu melayang tu. Okey, cepat. Jangan kepoci. Tekan beg kuning tu. Tekan beg kuning tu. RM18 sahaja. Okey. Beli dua terus. Dua terus. Minyak bidara. Minyak saffron. Dua ketul tu dekat rumah. Tengah sleep lagi. Diorang tengah sleep. Sekejap lagi diorang bangun. Apa? Nak pergi school. Apaan tu? Okay, this one adalah minyak bidara yang green ni and pink ni, minyak saffron. Bila kita pening kepala, kita sapu dekat kepala. Okay, nampak ni? Okay. Yang ini tengok, yang ni dia roll on. Roll on. So yang ini dia sangat berangin. Also the aromatherapy bila kita bau dia sangat wangi. Okay, dia bukan berangin semata-mata. So kalau kita nak refresh, kita boleh sapu dekat sini, sapu kat sini. Lepas tu kita bau kan. Lepas tu kita sakit kepala, kita boleh sapu dekat sini, dekat sini. Lepas tu bila kita sakit perut kan, kita sakit perut, kita sapu kat perut. Kita sakit dekat belakang, kita sapu dekat belakang. I dah end live dah tadi. Nak end live lagi sekali ke? Better end live dulu sebab TikTok bagi notification tu. I buat ni lah. Pregimam boleh guna tak ada masalah. Sebab yang ni bila you rasa mual-mual, bila you rasa mual-mual, rasa nak muntah, you boleh bau. Lepas tu you dah rasa okey dah. Ha, dah tak ada notification. Yay! Alhamdulillah. Ya, Allah melindungi orang yang
Allah melindungi orang yang nak mencari rezeki pagi-pagi. Alhamdulillah. Ha. Yang ini memang best tau guna. Memang best guna. Siapa yang sakit perut, siapa yang pening kepala, kan kita akan guna apa, Tiger Balm, minyak cat kapak, kan. Bila kita okay untuk yang preggy moms, yang mana yang rasa mual-mual, nak muntah apa semua tu, korang akan pakai minyak angin, kan. Betul tak, minyak angin yang nak bau, kan, minyak cat kapak. So yang ini dia aromatherapy, dia bagi, dia melegakan, dia melegakan kita macam tengah mengantuk-mengantuk sekarang ni, kan. Boleh bau, ha, roll on kat sini kepala, roll on dekat, kalau lenguh-lenguh, kan, lenguh-lenguh dekat belakang leher ni, roll on dekat belakang ni, dekat sini. Kalau nak mengurut pun boleh guna, sebab yang ni dia minyak panas. So yang ini, alhamdulillah. So yang ini dia guna untuk dewasa, sebab yang ni dia panas sangat lah. Dia panas sangat. Yang ini untuk, I guna untuk budak. Macam Sumayah sekarang ni, hari tu Syaiku dengan Sumayah ikut I pergi syuting kat PD. So apa lagi diorang, memang diorang mandi pool non-stop. So sekarang ni malam batuk-batuk. So bila I sapu ni dekat leher, dekat leher ni, leher, dekat dada, okay, dia melegakan, dia melegakan. So Sumayah dah tak batuk-batuk dah. Ha. Lepas tu Sumayah ada macam gatal-gatal kat tangan dia, kan. So I sapu. Tapi I sapu yang pink ni, janganlah sapu yang hijau ni, sebab hijau ni dia apa, panas. Apa benda pagi-pagi ni, ada kepoci juga kat sini. Arifin Omar ni, Arif ni, kepoci betul lah. Tekan beg kuning tu, beli 10 terus. Nak kepoci boleh, boleh, tak ada hal. I pun boleh join kepoci juga. Tapi beli dulu. Ni kepoci tapi habuk pun tak nak. Hari tu adik cakap apa? Adik cakap duit pun tak nak. Pregnant boleh wear, pregnant boleh yang pink ni, hijau ni pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau budak, yang ini, ha, yang pink ni. Dua-dua ni berangin, tapi yang ini mild, yang ini kuat. Apa ni? Okey, yang mana yang sakit kepala, kan, bila time during the day kita rasa macam dizzy, kita rasa macam like tired, kita rasa very sleepy, okey, boleh sapu ni. Okey, yang yang sesema, sesema resdung, lengah-lengah boleh guna. You see, banyak kegunaan sebenarnya minyak najihan ni. Lepas tu dah lah small je, okay, dia punya packaging very small. Oops. So boleh bawa ke mana-mana saja, boleh tak dalam handbag. Okay, tengok. Ha, masukkan dalam handbag. Tada. So bawa. Tak ada masalah. Dia punya, dia punya bottle pun comel je. Comel sahaja botol dia. Payah layan Arifin Omar Arif ni. Satu, dia ni nak masuk Tanjung Rambutan. Satu lagi, dia pagi-pagi dia dah negatif, dia toxic. So nanti hidup dia jadi toxic. So orang yang toxic macam Arif Omar tu, biar dia jadi toxic, biar dia toxic seorang-seorang. Lepas tu masuk Tanjung Rambutan, jangan kita pun ikut dia masuk Tanjung Rambutan. Okay.
Umairah dah bersalin lah. Ya, Umairah dah bersalin. Ha. Okay, tekan beg kuning cepat. Jangan jangan pedulikan Arif Omar Arif tu. Sebab nanti you punya puasa pun rugi je. Dia tak puasa, dia bolehlah mengutuk orang. Dia baru lepas makan tu, dia kenyang. So, dia tak tahu nak buat apa. Kita tak boleh. Kita macam mengantuk-ngantuk. Kita tak ada energi nak kutuk orang. Sebab kita bangun pagi-pagi tadi sahur kan. Lepas tu kita tahajud. Lepas tu kita solat sunat taubat. Kita solat subuh. So, kita dah banyak pahala dah kita dapat tu. Jangan sia-siakan. Okay? Okay, kalau from Brunei, boleh. From Brunei. Kita ada stockist, master stockist kan? Ha. Ada, you boleh order daripada stockist, master stockist, daripada agents, boleh. Kita pagi-pagi bangun, sahur, dah dapat pahala dah. Lepas tu, kita... sempat kita solat tahajud, kita solat subuh, solat-solat taubat, kita dapat pahala lagi. Lepas tu kita positif, kita dah positif. So kita calm. Sambil-sambil kita bau minyak bidara ni, kita so refreshing. Ha. Sebab kalau kita negatif, tiba-tiba ada orang baru masuk live kita, lepas tu dia cakap, "Eh, kenapa Sarah negatif ni?" Padahal dia tak tahu tau yang sebelum-sebelum tu ada orang tak betul yang bagi kita sakit kepala. So why bother? Why bother-bother? Macam Diva AA cakap, why bother-bother? Ha, gitu. Okay, korang dah on the way pergi kerja ke? On the way pergi office? Samalah kita. Good morning. Bangun pagi-pagi nak pergi kerja. Sambil-sambil nak join affiliate pun boleh. Nak beli pun boleh. Tekan beg kuning tu. Tekan beg kuning. I selalu buka IG Sarah nak tengok budak-budak tu. Oh, Syaiko Sumaya pun ada diorang punya own media sosial, boleh tengok. Tapi kadang-kadang update, kadang-kadang tak lah. Najihah temeluh pahang dekat sini. Najihah wakaf baru kat sini. Ada semua, ada semua pagi-pagi ni. Semua nak kongsi-kongsi rezeki. Semua nak meniaga. Jadi marilah kita berbuat baik di bulan puasa ni. Kalau korang tak nak beli dekat Sarah pun tak kisah, korang boleh beli dekat stokis-stokis yang ada, boleh COD juga. Jom kita sama-sama kongsi rezeki, kita dapat pahala. Bila kita mudahkan urusan orang, Allah akan mudahkan urusan kita. Yang ni ada air mata terbit Najihah daripada Sabah. Najihah Negeri Sembilan. Setiap negeri ada. Padang, Serai, Kedah. Nanti rakyat balik Kedah. Okey, minyak bidara ni dengan minyak safran ni, siapa yang pening kepala, siapa yang nak urut, siapa yang yang sakit badan, lepas tu nak gunakan untuk mengurut, lepas tu apa nama dia, yang nak refresh, yang pening kepala, yang rasa mual-mual nak muntah, yang sakit perut, memang orang Kedah kulim. Kulim. So raya tahun ni balik kulim. Dah lama tak balik, dah lama tak balik kampung. Tanya Umi dah beranak semalam. Itulah. Itu kalau Syaiku Semaya tahu tu habis. Syaiku Semaya tahu tu tak boleh. orang kulim dia baik-baik. Gitu. Orang Kedah
Dia balik, dia baik-baik. Dia hang nak pergi mana? Gitu. Tapi I kalau cakap tu macam kelakar sikit lah, macam kelakar sikit. Tapi kalau my mum cakap, my mum cakap memang pure Kedah. So I faham lah. Dia macam ni, semua negeri semua baik-baik. Semua baik-baik. Bukan orang Kedah je. Semua-semua. Kedah adik. Dia orang Kedah ni, dia memang orang kata apa? Liap sikit. Gitu. Dia apa? Excited dia lain macam. Dia banyak energi. Orang Kedah ni banyak energi. Kita semua baik. Macam tu, macam tu. Halo Stark. Kelantan, thank you orang Kelantan. Dia haru biru sikit. Orang Kelantan ni, orang Kelantan pula sebab tadi aku tengok orang Kelantan, ya Allah. Orang Kedah ni dia cakap memang kasar sikit. Tapi hati baik. Gitu. Dia cakap orang Kedah dia kalau cakap macam nak gaduh tau. Tapi tak, tapi tak. Dia lok-lok sikit lah, lok-lok. Kalau belah my father side, my nani dia Afghanistan. My nenek, kalau belah my dad, my nenek dia Afghanistan. Tapi dia kahwin dengan atuk I Megat. Megat tu orang Perak. Megat orang Perak. So that's why lah dapat nama puteri. So adik-beradik I memang puteri lah. Kalau lelaki Megat, macam tu. Tapi nenek I yang belah my dad dia Afghanistan. Gitu. Gitu dong. Tapi belah my mom Patani lah. Orang Kedah memang banyak. Orang Kedah memang banyak Thailand kan. Patani, Patani Kedah. Macam tu lah cerita dia. Biak pi lah. Biak pi lah. Campur macam-macam. Aku rasa macam macam nak tumbuk dia di sini cakap Kedah. Rasa macam nak tampar diri sendiri. Apa ni? Tahniah kak dapat madu. I memang suka makan madu pagi-pagi. Macam kalau untuk sakit tekak kan. Sebab hari-hari I syuting. So bila syuting watak pula Munirah kan, drama baru ni penyondol. So I watak penyondol. So I memang kena cakap jerit-jerit. So bagus bila projection tu, projection. So kena cakap. So memang sakit tekak kena makan madu lah. Macam tu. I bukan setakat makan madu. I makan saffron juga. Bagus untuk tekak I. Untuk projection. Projection bila nak shooting kan. Macam tu. Lontaran suara. Gitu. So kalau nak makan madu tu, nak makan madu tu, I suka daripada Yemen lah. Kalau madu Malaysia tak apa-apa sangat lah. Madu Yemen tu sedap. Gitu. Mana orang tu tadi? Tahniah Umi dah ada baby dah. Thank you so much. Baik guna ni. Tak, tapi kan kita boleh guna smart tape semua ada kan? Penuh tu. Kalau Yemen tu madu dia molek. Ataupun mana lagi?
Madu ada habatus sauda. Oh, sentuh tu tepi. Madu ada habatus sauda. Ah, sedap. Ke depan lah. Eh? Dah rapatkan kan. Oh, okey. Baki korang. Ha? Tadi sebelum pakai RFID. Cakap pakai RFID. Oh, sebelum tu pakai RFID. Okey, tak apa. Sorry. Ataupun tak habis lagi ni. Ataupun madu daripada Afghanistan. Okey. Saya amalkan kopi Najihah dan susu saffron Najihah. Senang amalkan. Dalam semua dah ada. Dalam semua dah ada. Madu, saffron. So kita kena ambil kopi Najihah. Gitu. Okey. Jangan lupa tekan beg kuning tu. Tekan beg kuning tu. Okey. Beli dua terus. At least kita buat-buat macam pergi sebelah. Lepas tu kita masuk sebelah balik. Kita potong semua. Idea awak. Aduh. Okey, tekan beg kuning. Tekan beg kuning. Mana orang tu tadi yang cakap tu? Dia bagi saya satu sentence. Saya jawab panjang berjela karangan. Andai itu takdirnya... Episod berapa episod? Lambat lagi kena habis. 60 episod awak. 60 episod. Kita baru episod berapa 16. Eh? 16 eh? 16. Dalam 3 ke 4 macam tu lah. Eh... Taklah, saya rasa 17 lah. Semalam episod 17. Hari ni episod 18. Episod 17. Kita orang belum lagi habis syuting. Masih lagi ongoing syuting. Kita orang habis dalam bulan 6 macam tu. Umi ada berapa anak sementara nak habis episod ni? Rahsia! Jangan.
sampai 60 episod baru tumbuk TV tu. Okey, ada Najihah Kelantan, Najihah Sarawak. Kedah hadir, Kedah. Okey, tahun ni selalu bila ada arwah Tok Wan Ai, dulu ada Tok Wan Ai kan. Ada Tok Wan Cek. So kami selalu buat open house tau, open house. So open house ramai-ramai boleh datang. Tapi bila Tok Wan dah tak ada, dia macam sunyi sepi sikit lah. I miss my Tok Wan. Semoga Tok Wan I ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Haji Putih, nama dia Haji Putih, amin. I sangat rapat dengan Tok Wan I. Sedihlah pula aku pagi-pagi ni. Saya rindu Tok Wan saya. InsyaAllah, InsyaAllah, kalau tahun ni memang kita orang balik Kulim kan, kita orang balik Kulim. InsyaAllah kalau ada open house, yang siapa yang ada kat Kulim tu, jemput Mai lah. Jemput Mai. Eh, aku dah macam Kedah campur Thailand dah pula. Jemput Mai. Dia macam ni, dia macam kalau Kedah kan, orang Kedah campur Patani. Orang Kedah campur Patani, dia cara cakap macam tu. Ni. Sekejap kita pergi pelepasan dulu, tempat tak kereta. Gitu. Dia macam ni. Dia macam orang Kedah campur Patani. Lepas tu campur sekali dengan ni. Afghanistan. Campur Afghanistan. Macam mana tu? Jadilah macam ni. Lepas tu Sumayyah pula, Sumayyah pula campur Pakistan, jadilah Sumayyah. Macam tu. Dia bunyi kok hidung. Kalau Kedah campur dengan Patani, dia bunyi kok hidung ni macam orang sesema. Kan, macam orang sesema. Oh, macam orang sesema. Jarang tau, I jarang cakap Kedah. Tapi I banyak cakap dengan, I banyak cakap dengan Maimah. Maimah memang pekat. Pekat gila dia punya, apa tu? Tempat tepis. Boleh tak guna lah, boleh tak guna kad je? I ni guna kad ni. Guna kad ni. Tak payah guna tu. Ni, nah. Tu. IC ya? Bukan. Ni, kad. Maybank. Okey, rumah Tok Wan dekat ni, dekat Kulim, dekat ni Kilang Lama. Kilang Lama dekat belakang sekolah ni. Sultan Badlishah. Sampai situ je. Okey, dia macam orang selalu cakap Sarah apa? Sesema. Tak, Sarah tak sesema. Sarah Resdung pun Sarah tak ada. Jap. Tapi sebab dia bila orang belah-belah sana tu, dia macam tu, dia punya sini. Dekat sangat dah dengan kami. InsyaAllah nah. Apa? Open house nah, open house. Bawa satulah bidara ni.